Sime Darby Plantation Berhad diseru menjadi pendukung dan pelopor kepada usaha kerajaan dalam mengurangkan kepertanggungan kepada buruh asing dalam sektor peladangan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, pendekatan dan kemajuan teknologi yang digunakan syarikat peladangan itu disasarkan menjadi contoh ikutan kepada pekebun-pekebun kecil pada masa akan datang. Berkongsi mengenai lawatan kerjanya ke tapak operasi Sime Darby Plantation di Pulau Keri Selangor semalam, Datuk Seri Anwar berkata, beliau telah diperlihatkan potensi transformatif mekanisasi, automasi serta digitalisasi kepada sektor peladangan sawit. Beliau turut menzahirkan kebanggaannya setelah dimaklumkan bahawa wujudnya teknologi-teknologi di pusat operasi Sime Darby Plantation yang diusahakan oleh syarikat tempatan.